Hi YouTube, saya Sean daripada Blastermania. Hari ini ada update sikit berkenaan dengan ini. Berkenaan dengan second batch PO untuk MST yang semalam kita buka ada 50 unit, sekarang baru satu je jalan. So sekarang ni dia macam ni. Sebelum ini memang MST ni full set nylon termasuk dia punya metal slide ni ataupun top slide ni memang nylon. So sekarang pengeluar dah bagi tahu disebabkan ada buyer yang beli metal top slide lepas tu tukar sendiri yang nylon ni dia nak tukarkan kepada metal. Cara dia macam susah sangat, payah sangat. So sekarang semua batch yang selepas ini memang disiap upgradekan kepada metal slide. So di sini saya ada tulis free upgrade metal slide lah, siap di install. So memang dah tak ada nylon dah, yang atas ni memang dah jadi besi. Di sini pun sama, dengan harga yang sama lah, $990 ada metal slide lah sekarang. Ini bukan kami yang buat sendiri, ini memang daripada MST ya. Okay, so yang ni bukan kata Sean sendiri yang cakap suka-suka lah, sebab nampak tak ada sales kita upgrade free macam tu. No lah, totally bukan lah. So ini dia, memang ini info daripada MST sendiri. Walaupun Sean sendiri tak boleh nak baca ataupun tak faham apa yang ditulis di sini, tetapi rata-rata selepas saya minta member tolong bacakan, memang macam tu lah. Disebabkan first batch pre-order di China untuk MST ni banyak yang tukar rail tu kepada metal dan memang banyak yang tak faham macam mana nak tukar. So sekarang kilang dah minta balik recall semua blaster MST yang sudah dikeluarkan ataupun sudah dipostkan daripada mereka kepada buyer. So minta balik dan mereka free upgrade kan. Dan selepas yang ini semua batch ataupun selepas ni lah batch-batch semua tu akan dijadikan metal slide top kit tu. Katanya dah tak ada dah nylon dah. Memang semua dah siap upgrade. So ini bukan direka-reka, ini memang daripada MST ya, okay. So kepada anda yang kalau masih berminat untuk order second batch MST Combat Master 2011 ni, buatlah sekarang. Kita tengah on sale ni, PO batch second, artinya second batch punya pre-order lah. Alright, sampai di sini saja daripada saya. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye.